Sebab saya dah pernah, dah pernah. Oi, dia dah kam jaga-jaga. Dah pernah alam ni macam mana abang Zam silat dia tu power kan. Siot betul. Mana ada? Kursi ya. Aduh, balai polis gombak. Balai polis gombak. Dia rakam, okay. Rakam macam tak rakam. Rakam. Eh, rakam ke tak tu? Lah, tak. Balai polis gombak eh, balai polis gombak. Balai polis, balai gombak. Bukan balai polis eh, balai gombak. Balai gombak. Dia bilik apa ni? Yamuk. Pusat penyelidikan haiwan liar. Yes. Bersama Din Paranormal, Mr. Zam Extreme Ghost Hunter dan JH. Yeah. Ah, yang nampak pun dia anak tu. Oh, yang Dero nampak itu kat sini eh? Eh, maknanya kalau saya datang itu, saya tunggu parking kat sini lah. Ya? Parking lah. Ya? Okey. Boleh pakai, boleh pakai sampai dalam. Yeay, aku dah sampai, aku dah sampai Balai Gombak, Balai Gombak. Balai Gombak. Nyamuk banyak, nyamuk banyak, nyamuk banyak. Banyak nyamuk, banyak nyamuk. Woi, semak lah. Bang. Tunggu lah. Ya. Yeah. Balai Gombak. Balai Gombak. Balai Gombak lama. Dah naik semak tu. Tu bersama dengan Gen Paranormal Malaysia eh. Dan kita berada di sini. Bang. Salam. Okay, dah naik lah habis. Apa cerita munafik? Munafik kat sini. Bang. Munafik ke? Ha. Kan diorang buat lah, diorang buat dia apa? Ada bapak sini ke? Ha, ada bapak sini. Tapi diorang buat ambil stick kat belakang ni. Munafik dulu. Ah, yang dia tu jatuh kat sini kan? Oh. Ah, belasah. Oh, belasah. Eh, sini masuk dah. Dalam ni sebenarnya ada jalan lagi tau. Hmm. Tapi dia menghala ke mana tak tahulah, perkampungan ke tu. Oh, dalam ni eh? Belakang tu ada telaga pula. Fuh, ni kalau malam best ni. Basah dalam ni. Hui, ini betul-betul haunted ni. Bertahun-tahun tak datang eh. Balai Gombak. Waktu siang. Balai Gombak. Balai Gombak. Ush. Habis aku kursi ni. Nampak macam best eh? Hmm, memang best ni. Kalau orang buat gambar untuk editing ni cantik. Pada tahun 2021 kan? Bang, tolong ambil bang. Gambar? Gambar. Ni sekarang nak menuju ke pergi kiri tu. Ui, saya dah lah ngilu tempat-tempat macam ni. Kenapa? Ngilu macam. Thank you.
Uy. Uy, nyamuk kau. Uy. Okey ah. Buat tahan, tahan, buat tahan. Buat tahan. Okey. Dia kerandas. Tak pernah pergi sini? First time? First time. Ni first time datang ni. Kita tak ambil gambar dalam pergi. Gambar tak ambil. Oh, tu kerandas tu. Oh, ni dia.